Okay, hai semua. Okay, hari ini kita akan buat resepi fettuccine udang yang berkrim dan mudah disediakan. Okay, kita juga perlukan olive oil ataupun minyak zaitun. Biasanya saya gunakan extra virgin olive oil untuk menghasilkan pasta yang sedap. Okey, kita perlukan 250 ml air. Okey, di sini juga kita perlukan 4 ulas bawang putih. Setengah camcu teh. Rosemary. Daun rosemary ya. 3 camcu besar tepung jagung. Okey, kita perlukan 3 camcu besar Parmesan cheese. 2 camcu teh, white pepper ataupun lada putih ya. Okey, di sini juga kita perlukan capsicum ya, iaitu lada Benggala. Saya gunakan separuh daripada sebiji, separuh yang hijau dan separuh yang merah ya. Kita hiriskan nipis. Okey, kita juga perlukan batang celery. Saya gunakan dalam 2 batang. Kemudian kita gunakan brokoli. Brokoli saya gunakan tak banyak ya. Saya gunakan sikit. Jadi terpulang pada anda. Jika nak letak lebih pun boleh ya. Okey, di sini saya gunakan 3 helai daun bih. Okey, saya gunakan cube ayam, iaitu 2 cube ayam. Tahu anda boleh rasa semasa kita masak. Jika kurang anda boleh tambah. Okey, di sini kita juga perlukan udang udang segar. Saya gunakan dalam 20 ekor atau 15 ekor. Kita siangkan, buangkan kulit dia. Di sini kita juga perlukan processed peas, iaitu kacang peas ya. Dia boleh beli di pasar raya. Saya gunakan 1 tin kecil. Okey, di sini kita juga ada daun parsley. Okey, kita akan gunakan batang dia dan daun dia kita akan guna untuk hiasan nanti ya, kalau anda suka. Jadi kepada yang tak suka tu pun boleh. Kalau tak nak guna pun boleh ya. Okey, mula-mula tadi kita dah jerangkan kita punya air untuk merebus kita punya fettuccine. Apabila air dah mendidih, bolehlah kita masukkan kita punya fettuccine. Garam ya. Garam dan kita kacau sikit. Okey, fettuccine kita dah pun masak. Jadi kita dah toskan. Okey, sekarang kita akan masakkan sos dia ya. Okey, mula-mula kita panaskan minyak zaitun. Saya gunakan 2 penutup ya. Okey, kita masukkan bawang putih. Tumiskan bawang putih ya. Ya, kita masukkan batang celery dan brokoli. Okay, kita masukkan kacang peas.
Dan kita masukkan batang parsley tadi. Dan masukkan daun bay. Capsicum. Kemudian kita masukkan kita punya rosemary. Saya guna satu tin ya. Kemudian kita masukkan Parmesan cheese. Kita kecilkan api kita ya, jangan bagi dia mendidih ya, ataupun jangan bagi dia pecah minyak. Jadi kita akan renehkan. Okey, kemudian kita akan masukkan kita punya cube ayam eh. Chicken cube. Dan kita masukkan air, 200 ml air. Okey, di sini juga kita gunakan lada putih atau white pepper ya, atau lada sular. Okey, di sini saya gunakan dalam 2 cangcah teh lada putih. Okey, kemudian kita boleh tambahkan garam dan boleh rasa eh, sesuaikan dengan rasa masin. Masukkan kita punya udang ya. Eh. Masukkan udang or shrimp. Jadi kita kacau ya. Eh. Okey, kemudian kita akan campurkan dengan kita punya tepung jagung dengan sedikit air. Okey, kemudian bolehlah kita campurkan dengan tepung jagung. Ni kuah kita akan memekat eh. Okey, jika terlalu pekat boleh tambah sedikit air lagi. Okey, macam ni dah sesuai eh. Jangan terlalu pekat. Sebab nanti kuah tak cukup pula. Okey, boleh matikan api.
Bila dah nampak bubble-bubble tu, boleh matikan api. Tak perlu tunggu sampai mendidih sangat ya. Okey, kita punya fettuccine dah pun siap. Bolehlah kita taburkan daun parsley dan parmesan cheese. Okey, siap untuk dimakan. Selamat mencuba.